Hi everyone, Mira dah sampai Tokyo. Daripada pagi tadi dah sampai Tokyo. Cuma baru check-in bilik. And I don't feel like going out. Tak terasa nak keluar, tak terasa nak jalan, tak terasa nak shopping sangat. Because I already bought two shoes. Tak cukup lah kot. Tak payah nak shopping lebih-lebih. Tak ada. As for now, tak ada nafsu lagi lah nak shopping baju ke apa ke. Malas. Mira bukan orang yang suka shopping tau. Tapi kalau Mira suka pada sesuatu barang tu, Mira akan beli. Dia macam randomly lah kalau jalan-jalan tiba-tiba nampak, sukanya. Macam sukanya, suka sangat ni. Usually kalau suka pun Mira akan tanya lah, perlu atau tak. Lepas tu tanya pendapat orang lain. Dia pendapat orang lain patut ke tak beli kan. So kalau ada yang support tu kata beli, boleh beli, okey lah belilah. Tapi itulah. Itu je lah. Itulah. Ada kat Tokyo tapi tak nak shopping, tak payahlah kan. Nampak sih. So, nak duduk je dalam bilik. Tapi tak nak tidur. Tapi entah, tak tahu nak buat apa. I miss home, I miss Malaysia. Sebenarnya Mira beri makeup ni daripada Yokohama pagi tadi. So, ingatkan nak datang sini nak shoot video miming dekat Shibuya tu. Tapi, cuaca mendung. Lepas tu, rintik sikit. Lepas tu, malas. Sekian saja bebelan petang-petang ni. Tu je. Nak cakap siapa takkan nak cakap dengan tembok pun kan. Duduk seorang-seorang dalam bilik. So, yeah. Bye. Assalamualaikum.